Pak Utih Usman Awang punya satu isteri mau dakap sampai mati. 5 anak mau makan setiap hari. Teratak tua digayuti cerita pusaka. Sebidang tanah tandus untuk huma. Kulit tangan tegang berbelulang. Biasa keluarkan peluh berapa saja. Oh, Pak Utih petani yang berjasa. Tapi malaria senang menjenguk mereka. Meski dalam sembahyang doa berjuta. Dan Mak Utih bisa panggil dukun kampung. Lalu jampi mata serapah berulang-ulang. Betapa Pak Dukun dan Bengkalan pulang. Wang dan ayam dara diikat bersilang. Di kota pemimpin berteriak pelihara raya dan kemerdekaan rakyat. 1000 kemakmuran dalam negara berdaulat. Jambatan emas kemakmuran sampai ke akhirat. Ketika kemenangan bersinar gemilang, pemimpin atas mobil maju ke depan, dadanya terbuka. Rakyat cinta melambaikan tangan mereka. Di mana-mana jamuan dan pesta makan ayam panggang yang enak di depan. Datang dari desa yang dijanjikan kemakmuran. Pak Utih masih menanti dengan doa. Bapak-bapak pergi ke mana di mobil musang? Mobil besar Usman Awang 1954. Aku Pak Utih, seorang petani tua yang hidupnya tidak pernah jauh dari tanah. Aku punya istri, Mak Utih, yang setia menemaniku sejak dari muda lagi. Aku punya 5 orang anak, 5 mulut kecil yang setiap hari menunggu nasi di pinggan. Teratak kami hanya pondok tua. Dindingnya hampir roboh di mamah masa. Namun disitulah kami hidup, disitulah kami bermimpi. Hanya sebidang tanah yang tandus. Tanah keras yang perlu aku lawan dengan kudratku sendiri. Kulit tanganku sudah kasar berlubang. Luka demi luka. Namun aku tetap bekerja kerana seorang ayah tidak pernah berhenti berjuang untuk anak-anaknya. Mak Utih, aku masih ingat wajahnya setiap pagi. Dia memasak nasi dengan beras yang semakin sedikit. Anak-anak kami pula berlari di halaman dengan perut yang sering kosong. Anak pertama selalu bertanya, "Ayah, hari ini ada ikan tak?" Tetapi aku hanya mampu tersenyum. Kerana seorang ayah kadang-kadang hanya mampu menyembunyikan kesusahan di balik senyuman. Mak Utih pula sering berkata, "Tak apa Pak Utih, kita usaha lagi esok." Kuatnya hati seorang ibu. Namun, hidup kami tidak sentiasa tenang. Malaria, penyakit itu datang seperti tetamu yang tak diundang. Ia menjenguk rumah kami, membawa demam dan penderitaan. Aku menggigil ketika usang. Mak Utih panik. Dia berdoa berkali-kali. Dan akhirnya Mak Utih memanggil Pak Dukun ke kampung. Pak Dukun datang. Dia membaca jampi. Dia meniup mantra. Katanya, penyakit ini akan pergi. Namun, sebelum pulang,
Dia pulang membawa sesuatu. Wang ayam dara. Mak Utih memberi semuanya. Kerana seorang isteri akan melakukan apa sahaja demi menyelamatkan suaminya. Tetapi disitulah aku mula berfikir, kenapa orang macam kami selalu menjadi mangsa? Ketika kami sakit, kami hanya ada dukun, tiada doktor, tiada hospital. Dan ada juga manusia yang mengambil kesempatan atas penderitaan orang miskin. Itulah dunia kami. Dunia di mana orang susah terus diperah tenaganya. Sementara itu di kota, pemimpin berdiri di pentas yang tinggi. Mereka menjerit tentang kemerdekaan, tentang pilihan raya. Orang ramai bersorak, rakyat melambai tangan. Pemimpin pula berdiri di atas kereta yang besar dengan dada yang bangga. Di kota, mereka mengadakan jamuan besar. Meja dipenuhi makanan, ayam panggang, hidangan yang lazat. Tetapi di desa, aku masih di sini. Pak Utih masih menunggu, masih berharap, masih berdoa. Aku sering tertanya-tanya, di manakah kemakmuran yang dijanjikan itu? Ataupun hanya kata-kata? Kerana di desa kami, tanah masih tandus, anak-anak masih lapar, dan petani sepertiku masih menunggu keadilan. Namun, aku tidak pernah berhenti berharap. Aku percaya satu hari nanti suara orang kecil seperti aku akan didengari. Petani tidak akan dilupakan. Rakyat desa pula tidak akan lagi dipinggirkan. Dan negara ini benar-benar menjadi milik semua. Bukan hanya milik mereka yang berdiri di kota, tetapi juga milik kami yang berjuang di sawah dan ladang. Aku Pak Utih, petani biasa. Namun di tanganku penuh dengan harapan bangsa. Kerana tanah ini bukan hanya tempat kami menanam padi, tetapi tempat kami menanam masa depan. Dan aku masih menunggu bapa-bapa di kota itu pergi ke mana dengan kereta besar mereka. Kritikan yang digunakan dalam monolog ini, kritikan sosial. Skrip ini memaparkan kritikan sosial terhadap keadaan masyarakat luar bandar yang masih hidup dalam kemiskinan walaupun negara semakin membangun. Watak Pak Utih melambangkan golongan petani yang bekerja
keras untuk menyara keluarga dan menyumbang kepada ekonomi negara. Namun kehidupan mereka masih terpinggir dan kurang mendapat perhatian daripada pihak atasan. Selain itu, skrip ini turut mengkritik sikap sesetengah pemimpin yang sering menabur janji kemakmuran kepada rakyat. Tetapi hakikatnya perubahan yang dijanjikan tidak benar-benar dirasai oleh masyarakat desa. Hal ini dapat dilihat melalui persoalan Pak Utih di akhir skrip yang tertanya-tanya ke mana perginya pemimpin yang datang dengan kereta besar ketika musim pilihan raya. Di samping itu, kewujudan Pak Dukun menunjukkan sebagaimana segelintir individu mengambil kesempatan terhadap kesusahan orang lain dengan menggunakan kepercayaan tradisional untuk mendapatkan keuntungan. Situasi ini menggambarkan bahawa masyarakat yang terdesak kadangkala mudah dipengaruhi oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Kesimpulannya, skrip ini menegaskan bahawa pembangunan negara seharusnya dinikmati oleh lapisan masyarakat, termasuklah golongan petani dan desa. Tanah yang mereka usahakan bukan sahaja sumber rezeki, malah menjadi lambang harapan dan masa depan bangsa. Sekian, terima kasih.